Sini. Okay, jom. Eh, banyak lagi kena cari. You A Ustaz Azhar Idrus. Dia pulak ni weh. Name dia OTOT Ontot. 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 Ontot you. Eh, hey, Hamda ni. Ni pak uruh je weh. Boot kot. B-O-O-T. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lari bom. Oh, lari bom. Laju di sliding kat di. Nak lari mana? Tak tu, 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 tu. Oh, laju. Oh, tengok, tengok, tengok. Dia nak start lagi. Tengok, satu. Okay. On your mark. Get set. Go. Main lomba lari. Oh, on your mark. Get set. Go! 1 hour later. Mantap, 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 mantap. Oh, situ pulak. Situ. Jangan mari kat aku ni. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini. Kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku salat selama ini.